Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk hari ini, video kali ini kita nak bawa jalan-jalan tuan-tuan semua untuk bertemu dengan pelajar tajaan di bawah KMP. Hari itu masa siaran live, saya dah bagi tahu dekat live, saya nak bagi tahu, saya janji nak bawa, nak tunjukkan tajaan kelas di bawah tajaan KMP. Membuktikan bahawa kami menggunakan duit tajaan tu untuk menampung pembelajaran mereka semua. So kita nak buktikanlah. So sekarang ni kita nak pergi ke dua tempat, ke Shah Alam dan juga ke Kelang. Nanti sama-sama kita temu ramah student kita dan kita berkenalan. Okey. Tuan-tuan stay tune tau, jangan ke mana-mana. Tengok sampai habis. Saya ni sebelah beradik dari asal Kedah. Lepas tu datang KL ni, lepas tu bila dah pindah sini, dah berkahwin, pindah sini, lepas tu bekerja. Kerja dah 11 tahun lah kerja. Lepas tu dah lockdown tu, start lockdown tu dah tak bekerja lah. Duduk rumah jaga anak-anak. Kerja Rani. Dekat Rawang. Lepas tu dah lockdown, mula half je lah kerja. Anak 4 orang. Yang sulung 10 tahun. Yang nombor 2 ni 8 tahun. Lepas tu 5 tahun. Nombor 4 setahun 3 bulan. Dua orang ni dah sekolah dah kat depan ni je lah. Jalan kaki je. Saya kenal KMP ni daripada mak saudara suami lah. Dia tiap hari dia send dekat saya lah messenger. Saya kata, dia ni hantar apa mak ngah ni? Saya nampak serban je kan, saya tak klik benda tu kan. Lepas tu, dia hantar apa ni? Lepas tu biar dulu kan. Lepas tu tiap hari dia hantar. Lepas tu tergerak hati lah buka. Masa tu balik kampung jaga mak sakit. Lepas tu tergerak hati buka. Lepas tu buka, rupanya apa? Belajar ngaji. Itulah daripada yang saya tengok yang apa mengaji tu. Lepas tu kan ada dekat bawah link tu. Saya klik tu, lepas tu saja je lah. Saya klik isi je lah. Lepas tu tengok ada panggilan masuk. Lepas tu kita nak ajar mengaji kan. Boleh juga kita kan. Sebab kita pun kadang kita baca tu kita tak tahu betul ke tak kan. Jadi kita baca tu baru kita tahu benda, salah benda ni. Macam tu. Alhamdulillah lah dapat tahu. Alhamdulillah lah suami dia jenis apa? Tolak ansur lah. Dia banyak tolong. Time saya ngaji dia lah anak-anak. Kalau time pagi lah dia uruskan lah. Siap-siap saya malam, siap-siap baju dia apa. Lepas tu saya duduk dalam bilik tu. Memang saya duduk dalam bilik tu lah. Dia tak kacau lah, dia tahu lah. Budak-budak ni lepas subuh dia orang tidur balik. Yang kecil tu kadang-kadang umi dia ambil. Ustaz Karim, saya belajar pada dia lah. Dia yang call lah biasa, yang belajar. Lepas tu banyak perubahan lah daripada dulu. Saya baca macam sebutan ada yang kita sebut salah tu. Khauf, kap, khaw tu kita biasa, kita sama je kita sebut kan. Tapi dia ajak tu, alhamdulillah lah ada perubahan lah, saya boleh ubah. Saya rasa lah benda tu sebab sebelum ni kita sibuk, banyak masa kat luar je kan. Bila kita di rumah ni, bila kita mengaji, lepas tu kita belajar, baca dia punya apa tafsir dia tu, kita rasa benda tu macam kita takut lah benda tu. Jadi kita nak belajar lagi dalam lah. Alhamdulillah lah, syukur sangat. Sebab ada kelas yang macam ni lah. Lepas tu, macam KMP ni dia lain satu, dia lain benda lain. Saya rasa lah saya pun klik yang lain-lain jugalah. Tapi saya rasa yang ni je saya boleh masuk. Lepas tu, dia pun cara dia ajak tu tak sama. Saya boleh masuk lah. Masih boleh masuk. Saya doakan semoga untuk penaja-penaja tu untuk supaya teruskan untuk buat aktiviti macam ni lah. Dapat membantu ramai orang lagi. Sampai tu ada kadang orang yang nak mengaji tapi
tak tahu cara dia tu. Ha, jadi macam boleh lah dari, macam ni bagi tajaan macam ni ramai lagi orang boleh join lah. InsyaAllah. Thank you.